Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Karunisa Kasnun dan ini terkini TVS kami bawakan kepada anda sempena istiadat angkat sumpah TYT pemangku yang di-Pertua Negeri Sarawak yang berlangsung di Astana Negeri. Dan bagi mendapatkan perkembangan terkini, kita terus sahaja bersama dengan Lukman Muhammad yang telah pun bersedia di Astana. Silakan Lukman dengan perkembangan. Baik, terima kasih Nisa. Ketika ini saya dan juru kamera Faitullah Murni berada di bilik menghadap utama Astana Negeri Petrajaya di Kuching, Sarawak. Pastinya bersempena dengan majlis angkat sumpah pelantikan pemangku yang di-Pertua Negeri TYT Negeri Sarawak. Dan seperti sedia maklum, Speaker Dewan Undangan Negeri Tan Sri Dato' Ammar Mohd Asfi Awang Nasar akan dilantik sebagai pemangku yang di-Pertua Negeri TYT Sarawak. Dan pelantikan ini juga adalah bertujuan untuk mengisi jawatan berkenaan ketika mana yang di-Pertua Negeri Tun Pin Sri Abdul Tek Mahmud berada di luar negara, kerana sebelum ini kita difahamkan Tun Taib berada di luar negara bagi menjalani prosedur perubatan di luar negara. Dan Nisa, saya difahamkan majlis akan bermula tidak lama lagi, kira-kira pukul 4 petang ini, di mana majlis pada hari ini turut disaksikan oleh Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg, yang turut disaksikan oleh Wakil Hakim Besar Mahkamah Tinggi pada petang nanti. Dan pastinya Nisa, pelantikan ini bukanlah satu perkara yang baru, kerana Tan Sri Dato' Ammar Mohd Asfi Awang Nasar juga pernah dilantik ataupun menggalas tanggungjawab sebagai pemangku TYT ini sebanyak 5 kali, dan kali terakhir adalah pada 1 Disember 2019 dan berakhir pada 11 Januari 2020. Dan kita di sini Nisa masih lagi menanti isyarat menandakan bermulanya majlis pada petang ini. Saya kira itu sahaja dahulu yang saya dan juru kamera Faitullah Murni dapat bawakan untuk waktu ketika ini. Kita kembali ke studio Nisa. Pastinya kami akan membawakan kepada anda secara langsung istiadat angkat sumpah TYT pemangku yang di-Pertua Negeri Sarawak yang akan berlangsung pada bila-bila masa sahaja nanti. Baik, sebelum itu kami sajikan anda dengan laporan-laporan berita semasa. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Ri Ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah pada Khamis berkenan menerima watikah pelantikan 18 Ketua Perwakilan Asing ke Malaysia di Istana Negara. Ketua Perwakilan Asing berkenaan ialah Hemi Alexis Munoz Sandoval dari Chile, Ok Chandra dari Kemboja, Lada Pumas dari Thailand dan Ding Ngoc Ling dari Vietnam. Antara lain Abdul Hafid Bunur Algeria, Morcom Mamba Zambia, Altin Begzumev Kyrgyzstan, Elsa Terry United Kingdom dan Kyrzysztof Darius Dobrowolski Poland. Selain itu Ola Tani dari Ireland, Said Ahsan Raza Shah Pakistan, Serop Bejanian Armenia, Stella Bezir Zoglu Greece, Patrick Hammer Luxembourg, Darius Gedis Lithuania, Eric Rahmat Murtabat Suriname, Marco Ham Slovenia dan Charif Maulana Komros. Hadir sama pada istiadat itu ialah Menteri Luar Datuk Dr. Zamri Abdul Kadir. Seterusnya, kempen Mai Jalan yang bakal dilancarkan oleh Kementerian Kerja Raya Malaysia KKR minggu depan merupakan inisiatif untuk meningkatkan kecekapan dalam menangani isu berkaitan jalan raya. Menterinya Datuk Sri Alexander Nantalingi berkata kempen tersebut mengamalkan No Wrong Door Policy, yang mana aduan akan diterima dan pihak bertanggungjawab akan menyelesaikannya secepat mungkin. Jadi ini pengguna harus tahulah. Betul. Ya. Sebab nanti kalau buat aduan, oh jalan kami rosak. Tapi jalan tu luar daripada jalan persetuan. Yeah. Tapi kita tak akan menolak. Okey. Kita buat kempen ini No Wrong Door Policy. Artinya boleh. Kita boleh terima aduan. Lepas tu adalah tanggungjawab sistem kita nanti akan salurkan aduan itu kepada pihak mana yang berkenaan. Yeah. Yeah? Jadi sebab itu kami di KKR ni selepas ini mengharap sangatlah kerjasama daripada pihak lain. Yeah. Kerajaan negeri, JKR negeri, jurutera daerah dan juga di pihak berkuasa tempatan. Betul. Yeah.
Beliau berkata demikian dalam temubual di sebuah stesen televisyen tempatan pada Khamis. Kempen Mai Jalan dijadual dirasmikan oleh Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim pada minggu hadapan. Baik, seterusnya, Sarawak optimis mensasarkan 3 juta pelancong menjelang bulan depan. Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, jangkaan tersebut berdasarkan peningkatan jumlah pelawat yang memberangsangkan pada suku kedua tahun ini. Our target for this year was 3 million visitors. With 3 million visitors, we would be able to generate Ringgit Malaysia 7.25 bilion. Bagi merealisasikan matlamat tersebut, Sarawak sedang giat melipat gandakan usaha tersebut termasuk menjalinkan hubungan dua hala dengan negara jiran terutamanya melibatkan industri penerbangan. Beliau berkata demikian kepada media pada majlis anugerah The Brain Laureate Best Brains di Ibu Negara pada Rabu. Lembaga Pelancongan Sarawak STB menerima dua pengiktirafan pada Anugerah Jenama Terbaik Brand Laureate 2022-2023 di Kuala Lumpur pada Rabu. Dua anugerah berkenaan ialah Anugerah Kebanggaan Negara, Kecemerlangan Promosi Pelancongan dan Anugerah CEO of the Year Pelancongan yang diberikan kepada Ketua Pegawai Eksekutifnya Syazad Saleh Asko. Menurut kenyataan media STB, anugerah tersebut sebagai menghargai komitmen serta pelbagai inisiatif dilaksanakan oleh STB bagi meletakkan Sarawak sebagai ikon pelancongan global dan juga destinasi ekopelancongan utama di Asia Tenggara. STB menambah pelancongan bertanggungjawab yang menjadi terasnya serta kempen pemasaran Sarawak, More to Discover juga turut menyumbang kepada kejayaan organisasi berkenaan. Sementara itu, Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah memuji pencapaian STB. Menurut Abdul Karim, dalam kenyataan sama, ia hasil komitmen STB dalam mempamerkan keindahan alam semula jadi Sarawak serta dedikasi yang tidak berbelah bahagi kepada amalan pelancongan yang mampan. Dalam pada itu, Syazad berkata beliau berterima kasih kepada pelbagai pihak yang memberi sokongan padu kepada STB termasuk Kerajaan Sarawak. Katanya lagi, anugerah yang dimenangi mencerminkan bimbingan kukuh yang diberikan oleh Kerajaan Sarawak dan visi di bawah Strategi Pembangunan Pasca COVID-19 PCDS 2030 dan Pelan Induk Pelancongan Sarawak. Anugerah berkenaan dianjurkan oleh The World Brands Foundation, TWBF. Ordinan Warisan Sarawak baru yang menggantikan Ordinan Budaya Warisan Sarawak 1993 membuktikan kesungguhan kerajaan negeri dalam melindungi dan mempertahankan budaya warisan. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg menerusi teks ucapannya yang dibacakan Menteri di Jabatan Premier Sarawak. Datuk John Sikitaya berkata, Dewan Undangan Negeri Sarawak telah meluluskan Ordinan Warisan Sarawak yang baru pada 2019 dan ia ekoran terdapat keperluan untuk adanya undang-undang warisan yang lebih baik serta sistem yang boleh dilaksanakan bagi menangani skop warisan yang lebih luas berhubung pelindungan dan pemeliharaan Sarawak. Ordinan berkenaan katanya telah diwartakan pada 13 Disember 2019 dan berkuat kuasa pada 1 Mac 2022. Ordinan baru itu juga telah meluaskan skop warisan untuk merangkumi warisan bawah air yang merujuk kepada barang antik yang ditemui di bawah air yang tenggelam pada masa lalu dan warisan budaya tidak ketara seperti lagu, tarian, kemahiran dan tradisi lisan. On a new important point, the new ordinance is setting up of the Sarawak Heritage Council as an advisory body for the state government on policy matters relating to heritage and setting up Sarawak Heritage Trust Fund and Sarawak Heritage Register with the purpose of providing financial assistance for the maintenance, preservation or restoration of buildings, monuments, sites and other cultural heritage and historical heritage. Ujarnya, di Kuching sahaja terdapat beberapa denai warisan. Dalam pada itu, selain membantu negeri mempromosikan pelancongan mampan, mengetengahkan kepelbagaian tapak warisan dan memastikan pemuliharaan khazanah budaya, usaha berkenaan jelasnya turut memacu pertumbuhan ekonomi negeri. I also like immense pride in having Kuching's recognition as the creative city of gastronomy.
by the International Educational Scientific and Cultural Organization atau UNESCO in November 2021. This prestigious acknowledgement not only highlights Kuching's unique delectable cuisine, but also emphasizes the deep connection between food and the city's cultural and ethnic diversity. Tambahnya, pemeliharaan warisan bukanlah satu pilihan, tetapi ia adalah tanggungjawab kepada generasi akan datang. Dalam pada itu, Premier Sarawak turut berbesar hati dengan penganjuran Persidangan Pemeliharaan Warisan dan Budaya Antarabangsa Inherit 2023 yang mengetengahkan kepentingan pendigitalan dalam pemeliharaan serta pemeliharaan budaya warisan. Our heritage is a valuable asset, a treasure trove of our collective memories that connects us to our roots, defines our identity, and shapes our collective consciousness. It embodies the sense of who we are as people, reflecting the diverse tapestry of tradition, custom, and values that have been passed down through generations. Baik, seterusnya, pemasangan peralatan pemancar multi-operator core network MOCN di setiap menara telekomunikasi di Sarawak akan mempercepatkan liputan jaringan internet di seluruh negeri. Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak, Datuk Julahi Narawi berkata, menerusi Perbadanan Ekonomi Digital Sarawak, MOCN akan menyedia peralatan telekomunikasi tersebut bagi memastikan syarikat telekomunikasi menggunakan hanya satu set peralatan pemancar dalam memberikan perkhidmatan kepada para pengguna. Ujar Julahi, proses pemasangan peralatan telekomunikasi di menara tersebut akan mengambil sedikit masa sebelum dapat digunakan penduduk di kawasan setempat. Siap, dia perlu pasangkan dengan peralatan telekomunikasi. Jadi, one part is, normally saya dimaklumkan bahawa it takes about 9 months to construct one menara, satu tower. Dan it takes another 9 months to install the telecommunication equipment, ya, di menara tersebut. And then of course dia perlu di-energize. Dia perlukan electricity supply dari untuk membolehkan menara tersebut beroperasi. Tambah Julahi, penekatan platform MOCN dipilih berdasarkan kerumitan operasi dan struktur kos penggunaan telekomunikasi luar bandar. Dia ada sasaran dia. So kalau kita saudara anggap there could be a tower there, but then there is no equipment. Meaning that they want to siap menara serahkan kepada another, the order ataupun contractor untuk pasangkan equipment. Setakat ini terdapat 3,708 daripada 7,000 menara telekomunikasi di Sarawak telah siap pembinaannya di seluruh Sarawak. Baik, kita terus sahaja ke Astana Negeri untuk mengikuti isiadat angkat sumpah TYT pemangku yang dipertua Negeri Sarawak.
pegang tiba Tuan Yang Terutama Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Mangku Ketua Negeri Sarawak dan Yang Bahagia Puan Sri Selamat Dato' Hajah Fatimah binti Haji Muhammad Iskandar. Hormat yang dipersilakan pendaftar syadat menghadap Tuan Yang Terutama pemangku Yang di-Pertuan di Sarawak mohon berkenan untuk menggunakan istiadat. Bismillahirrahmanirrahim. Atas perkenan Tuan Yang Terutama, pemangku Yang di-Pertua Negeri Sarawak, inilah diisytiharkan bahawa istiadat angkat sumpah pelantikan bagi Tuan Yang Terutama, pemangku Yang di-Pertua Negeri Sarawak sedia dizahirkan. Dengan penuh hormat dan takzimnya, dipersilakan Yang Amat Berhormat Premier Sarawak dan Yang Arif Datuk Dr. Haji Alwi bin Haji Abdul Wahab, Hakim Mahkamah Tinggi Kuching mengambil tempat di meja khas. Dengan penuh hormat dan takzimnya, mohon perkenan Tuan Yang Terutama, pemangku Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tan Sri Dato' Amar Haji Muhammad Asfia bin Awang Nasar mengambil tempat di meja khas. Istiadat angkat sumpah pelantikan Tuan Yang Terutama pemangku Yang di-Pertua Negeri Sarawak dimulakan dengan mempersilakan
Yang amat berhormat Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zuhari bin Tun Datuk Abang Haji Openg Premier Sarawak untuk membaca surat cara pelantikan setelah diperkenankan oleh Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Surat cara pelantikan pemangku Yang di-Pertuan Negeri Sarawak. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Yatiuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah Yang di-Pertuan Agong ke-16 Al-Watiku Billah Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Ketua Utama bagi negeri-negeri dan wilayah-wilayah persekutuan. Kepada sekalian yang menerima surat cara ini, selamat sejahtera. Bahwasanya, menurut perkara 1-3, Perlembagaan Negeri Sarawak adalah diperuntukkan bahawa beta mengikut budi bicara beta tetapi selepas berunding dengan Ketua Menteri bagi negeri itu boleh melantik seseorang untuk menjalankan fungsi-fungsi Yang di-Pertuan Negeri semasa beliau tidak dapat menjalankan fungsi-fungsi beliau sebagai Yang di-Pertuan Negeri. Maka ketahuilah oleh sekalian bahawa beta di bawah dan menurut kuasa-kuasa yang diberi kepada beta bagi maksud itu oleh perkara 1-3 Perlembagaan Negeri Sarawak dan selepas berunding dengan Ketua Menteri dengan surat cara ini melantik rakyat beta Yang diharap dan yang dikasihi Tan Sri Dato' Amar Haji Muhammad Asfia bin Awang Nasar PSM DA SIMP PNDS DSAP DIMP PBK PCE PPCJ BI untuk menjalankan fungsi-fungsi Yang di-Pertuan Negeri bagi Negeri Sarawak untuk suatu tempoh sepanjang masa Tuan Yang Pertama Yang di-Pertuan Negeri bercuti rehat mengikut peruntukan perkara 1-3 Perlembagaan Negeri Sarawak mulai 16 Ogos 2023 hingga 17 September 2023 dan atas sifat yang sedemikian itu boleh menggunakan dan menjalankan segala kuasa yang terletak pada Yang di-Pertuan Negeri itu dan mempunyai serta menikmati segala hak, kuasa kelebihan dan hak kedaulatan yang sah dipunyai oleh penyandang jawatan itu. Diperbuat di Istana Negara Beta di Kuala Lumpur, Ibu Kota Persekutuan pada 16 Ogos 2023. Dengan penuh hormat dan takzimnya, mohon perkenan dan mempersilakan Tuan Yang Terutama, pemangku Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tan Sri Dato' Amar Haji Muhammad Asfia bin Awang Nasar untuk mengangkat sumpah pelantikan dan seterusnya menandatangani surat sumpah disaksikan oleh Yang Arif Dato' Dr. Haji Alwi bin Haji Abdul Wahab, Hakim Mahkamah Tinggi Kuching dan seterusnya menandatangani surat peristiharan
disaksikan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bin Tun Datuk Abang Haji Openg, Premier Sarawak. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Muhammad Asfia bin Awan Nasar, setelah dilantik sebagai pemangku Yang di-Pertuan Negeri bagi Negeri Sarawak, adalah dengan sesungguhnya mengangkat sumpah bahawa saya akan menunaikan kewajipan-kewajipan saya sebagai demikian, dengan jujur dan dengan segala daya upaya saya, bahawa saya akan menumpahkan taat setia yang sejati kepada Negeri Sarawak dan kepada Persekutuan Malaysia, dan bahawa saya akan memelihara, melindungi dan mempertahankan Perlembagaan Negeri Sarawak dan Perlembagaan Persekutuan. Dengan penuh hormat dan takzimnya, mohon perkenan Tuan Yang Terutama, Pemangku Yang di-Pertua Negeri Sarawak, kembali ke Astaka Khas. Dengan penuh hormat dan takzimnya, dipersilakan Yang Amat Berhormat Premier Sarawak dan Yang Amat Arif dan Yang Arif Hakim Mahkamah Tinggi Kuching
untuk kembali ke tempat duduk masing-masing. Sekianlah sahaja istiadat angkat sumpah pelantikan Tuan Yang Terutama Pemangku Yang di-Pertuan Negeri Sarawak. Bagi memberikan istiadat yang mulia dan penuh kehormatan ini, dengan hormatnya dipersilakan Sahabul Fadilah Dato' Haji Mustafa Kamal bin Haji Ahmad Fauzi, Imam Besar Negeri Sarawak untuk memimpin bacaan doa. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa Rabbul Arshil Azim, Al-Malikil Quddusis Salamil Mu'min. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, Tuhan yang menguasai segala kekuasaan dan pemerintahan dan segala keagungan, pangkat, darjat dan kedudukan dengan nama dan kebesaran-Mu, agar Engkau memberkati dan merahmati majlis istiadat akad sumpah pelantikan Tuan Yang Terutama Pemangku Yang di-Pertuan Negeri Sarawak. Allahumma ya Allah ya Rahman wa ya Rahim, ya Allah, kami memohon belas kasih serta taufik dan hidayah-Mu ke atas lantikan Tuan Yang Terutama Pemangku Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tan Sri Dato' Amar Haji Muhammad Asfia bin Awang Nasar, agar menjadi hamba-Mu yang sentiasa taat kepada perintah-Mu dalam memikul dan melaksanakan segala tanggungjawab yang diamanahkan dengan bijaksana, adil dan saksama, serta jujur lagi ikhlas sejajar dengan visi dan misi Kerajaan Sarawak. Allahumma ya badi'as samawati wal ard. Seterusnya ya Allah, kami memohon kurniakanlah ke atas Tuan Yang Terutama Pemangku Yang di-Pertuan Negeri kami dan yang amat berbahagia Puan Sri Datuk Hajah Fatimah binti Haji Muhammad Iskandar dalam ketetapan iman dan amal serta dengan nikmat kesehatan dan keafiatan yang berpanjangan. Begitu juga kepada yang amat berhormat Premier Sarawak dan isteri, yang amat berbahagia Puan Seri Dato' Amar, serta pemimpin-pemimpin kami dan rakyat jelata sekalian. Selamatkanlah kami, negeri dan negara kami. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma, wa tafaruqana min ba'dihi tafaruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Dipersilakan Perdana Istiadat menghadap Tuan Yang Terutama Pemangku Yang di-Pertuan Negeri Sarawak bagi maklumkan bahawa istiadat angkat sumpah Tuan Yang Terutama Pemangku Yang di-Pertuan Negeri Sarawak telah selesai dilaksanakan.
Atas perintah Tuan Yang Terutama, Pemangku Yang Dipertua Negeri Sarawak, inilah diisytiharkan bahawa istiadat angkat sumpah pelantikan Tuan Yang Terutama, Pemangku Yang Dipertua Negeri Sarawak telah selamat disempurnakan. Tuan Yang Terutama, Pemangku Yang Dipertua Negeri Sarawak dan Yang Berbahagia Puan Sri Datin Amar, Dato' Hajah Fatimah binti Haji Muhammad Iskandar berangkat meninggalkan majlis.
Baik, sempurna sudah istiadat akad sumpah TYT pemangku yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tan Sri Dato' Ahmad Awang Asfiah Awang Nasar. Suka ingin saya kongsikan, ini bukan kali pertama Tan Sri Dato' Ahmad Awang Asfiah melaksanakan tugas tersebut, dan kali terakhir adalah pada 1 Disember 2019 hingga 11 Januari 2020. Asfiah sebelum ini dilantik sebagai speaker sejak 15 Januari 2020. Beliau telah disambung tugas sebanyak 8 kali dan akan berakhir pada November depan. Sebelum ini, beliau pernah dilantik sebagai pemangku yang di-Pertua Negeri sebanyak 5 kali. Asfiah merupakan lulusan undang-undang daripada Leeds University England. Beliau juga merupakan bekas ahli Dewan Undangan Negeri Sarawak bagi Dun Kuala Rajang pada tahun 1979 hingga 1983 dan juga Dun Serding pada tahun 1991 hingga tahun 2011. Beliau dilantik timbalan speaker Dun Sarawak pada 1995 hingga 2000 sebelum dinaikkan sebagai speaker Dun Sarawak bermula 15 Januari 2000. Dengan itu, sekian dulu terkini TVS dapatkan laporan penuh dalam utama malam ini. Jangan lupa untuk ikuti News at 5, Rebau jam 6 dan Berita jam 7. Anda juga boleh ikuti semua laporan kami di TVS saluran 122 dan semua platform digital kami di Facebook, Instagram, TikTok, YouTube dan juga X. Jangan lupa untuk dapatkan laporan kami di laman web kami di www.tvstv.my. Dengan itu, sekian dulu. Saya Khairunisa Kasnun. Assalamualaikum dan salam hormat.